TV KPM Hello, Assalamualaikum dan selamat petang kepada anda semua yang sedang menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya hari ini. Wani Kerry, apa khabar semua? Wani harap anda semua sehat-sehat berlaku, duduk di rumah kalau tidak ada keperluan penting untuk keluar. Kerana apa? Sekarang ini kita semua tahu kes semakin meningkat. Namun kita masih boleh sama-sama bertanggungjawab sebagai rakyat Malaysia untuk putuskan rangkaian COVID-19 ini daripada berterusan, berpanjangan. Okey? So Wani nak pesan kepada korang semua untuk sentiasa patuh pada SOP topi, sentiasalah pakai pelitup muka, pakai hand sanitizer dan paling penting jaga penjarakan sosial sekurang-kurangnya satu meter. Baik, untuk hari ini Wani nak pesan kepada anda semua kerana hari ini kita akan sentiasa pakai pelitup muka sepanjang program untuk memastikan kita semua terjaga daripada terkena jangkitan COVID-19. Kita nak ambil langkah berjaga-jaga lah sebenarnya. Dan sekarang ini tanpa membuang masa, Wani nak bagi tahu subjek yang akan kita belajar hari ini adalah subjek pengajian kejuruteraan mekanikal. Kalau korang nak tahu apa dan nak tahu siapa guru kita pada hari ini jom kita saksikan profil guru kita pada hari ini usaha insya-Allah tidak akan gagal. Itulah dia mutiara kata yang dipilih oleh cikgu sebutan kita hari ini, Cikgu Hartini. Assalamualaikum cikgu, apa khabar? Waalaikumsalam Alhamdulillah saya sihat. Alhamdulillah sihat, cikgu. Ya, hari ini cikgu Hartini akan bersama-sama dengan kita untuk mengajar subjek pengajian kejuruteraan mekanikal dan mungkin cikgu boleh kongsikan kepada mereka semua apa bahagian yang akan cikgu fokus hari ini cikgu. Okey, so hari ini kita saya akan mengulang kaji modul 2 bertajuk mm -hmm. bahan kejuruteraan kejuruteraan. Ha, ah kenapa bahan kejuruteraan cikgu dengar-dengar cerita ramai pelajar kata bahawa bahagian ini adalah bahagian paling susah. Kenapa tu cikgu? Ah uh, okey sebenarnya dia sebab dia bila bahan dia melibatkan sifat dengan ciri-ciri bahan. Jadi uh, bila sifat pelajar tak nampak dengan mata kasar. Jadi dia susah nak bayangkan dan bila susah nak bayangkan dia susahlah nak ingat. Okey, maksudnya lebih banyak uh, perlu menghafal lah sebenarnya ya, dalam betul, ini, Cikgu. Ya, betul. Uh, Okey, Cikgu kata banyak menghafal tapi mesti Cikgu ada sediakan teknik menjawab dengan betul, ya Cikgu? Ya, insyaAllah saya insya akan kongsikan Allah. sebentar lagi. Ya, itu dia. Itu pandangan Cikgu. Korang semua nak dengar tak pandangan calon SPF mengenai subjek ini? Kalau nak, jom kita saksikan. Didik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Anisah Perminder Sulaiman. Saya menyukai subjek uh, kejuruteraan mekanikal ini kerana ia mendorong para pelajar untuk berfikiran secara terbuka. Pengetahuan mengenai pengajian ini dapat memajukan sektor ekonomi negara dalam aspek penghasilan bahan dan produk. Hal ini juga dapat memberikan peluang pekerjaan yang banyak kepada para graduan universiti dan para pelajar yang mengambil jurusan mekanikal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tajuk yang dalam mata pelajaran mekanikal ialah tajuk pengiraan seperti pengiraan geseran, momen dan sebagainya. Tajuk pengiraan dalam mekanikal memiliki rumus yang mudah untuk difahami dan juga mudah untuk diingati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Zatul Ifah daripada SM Teknik Kuantan. Saya merupakan seorang pelajar jurusan bidang mekanikal dan saya memilih bidang ini kerana ia memberikan saya lebih banyak peluang pekerjaan. Serta tajuk yang paling saya gemari ialah sistem elektromekanikal. Didik TV KPM Wow, itu kita telah dengarkan pandangan calon SPM untuk yang mengambil subjek pengajian mekanikal ni cikgu dan rata-rata mereka memberitahu bahawa subjek ini adalah subjek yang menarik walaupun susah tapi mereka suka lebih-lebih lagi ada pengiraan. Ya betul. Ha ah, okey, jadi Wanipu tak sabar sebab Wanipu nak tahu bagaimana dan apa konteks yang ada dalam subjek ini tapi kalau nak tahu apa kata, -kata kita berhad seketika dan kembali selepas ini dalam Road to success SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Bertemu kembali dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Wani Kerry serta guru kita hari ini Cikgu Hartini dan kita akan bersama dengan pelajar jemputan kita tapi sebelum tu Wani nak bagi tahu kepada anda semua. Anda lihat di depan Wani ini ada satu kad kiriman dan kad ini dicipta oleh pelajar yang menghantar iaitu Adik Muhammad Ryan Ferhat bin Syarul Azmi dari 4 Alpha SK Tanjung Keramat. Tengok ni, luar ada rainbow semua ada glitter-glitter ni dalam dia katanya happy teacher's day hashtag terima kasih cikgu ha, itu dia nampak simple tapi sangat bermakna ya sebenarnya dan sekarang ini kita ada lagi satu uh, kad ikat ucapan hari guru kita nak saksikan dulu mari kita Itu dia. Uh, terima kasih cikgu kerana mengajar. Apa itu menajarkan ilmu? Ha, hashtag terima kasih cikgu yang dihantar oleh Ahmad Alimi Adli dari SMK Tengku Lela Segara Terengganu. Comel jadi ada kartun kat situ kan. Alright. Jadi kita dah bacakan kad Hari Guru sebab kita masih ada lagi suasana menyambut Hari Guru itu. Dan sekarang inilah kita nak berkenalanlah dengan para pelajar yang kita jemput. Sama untuk join sesi pembelajaran kita hari ini dari di SMK, sekolah menengah teknik Kuantan Pahang. Jom kita panggil lima orang pelajar yang akan bersama dengan kita hari ini. Mana mereka? Assalamualaikum. Apa khabar? Semua sihat tak? Ah, dah masuk ke belum ni semua? Okey, tu dia ada empat jihad. orang pelajar. Jom. Tak apa, sepatutnya ada lima tapi sekarang kita masih ada empat, tidak mengapa. Kita perkenalkan satu persatu. Kita ada um Engku Adam Zakuan. Ada tak Adam di situ? Kita ada Wan Nur Marsha, kita ada Fahim Imran, Muhammad Radi dan Rabiatul Adawiyah. Ha, di sini kita nampak ada lima orang pelajar. Nampaknya semua dah ada. Kalau anda semua sudah bersedia, cikgu dah bersedia cikgu? Alhamdulillah sudah. Alhamdulillah. Jadi kalau anda di rumah dan di studio bersama kita dah bersedia, mari kita mulakan sesi pembelajaran kita hari ini. Dipersilakan cikgu. Okey, Assalamualaikum. Terima kasih kerana menjemput saya. Ya jadi hari ini kita akan uh, mengulang kaji tajuk uh, peng, uh, untuk subjek pengajian kejuruteraan mekanikal modul 2 iaitu bahan kejuruteraan. Okey. Dalam tajuk ini, pelajar-pelajar uh, akan belajar tentang jenis dan sifat bahan kejuruteraan dan rawatan haba. Okey, kenapa kita kena belajar tentang Uh, kita apa kita kena tahu tentang jenis dan sifat bahan sebab untuk hasilkan satu-satu produk kita kena kenal dulu apa uh, bahan yang kita nak guna tu supaya dapat mencapai objektif kita hasilkan produk tersebut contohnya kalau kita nak hasilkan satu kerusi mesti kita, kita kena pilih bahan yang kuat supaya dapat menampung beban uh -huh. okey rawatan haba Okey kita tengok. Secara umumnya bahan kejuruteraan terbahagi kepada dua kategori utama. Kita ada bahan logam dan bahan bukan logam. Okey. Kenapa bahan logam digunakan dalam industri? Okey, yang pertama sebab uh, mempunyai daya tahan yang tinggi bagi menahan beban. Okey, bahan logam ni biasanya dia kuatlah. Okey, mempunyai rintangan yang baik terhadap lelasan dan kakisan. Dia mampu untuk tahan karat. Okey dan boleh dibentuk tanpa menjejaskan kekuatan fizikalnya sebab kita boleh bengkokkan ataupun kita boleh gelek logam tu tanpa kurangkan dia punya kekuatan fizikal. Uh -huh. Okey, kita tengok yang seterusnya. Bila sebut bahan logam, selalunya uh, orang ramai akan fikir logam-logam adalah besi. Ramai orang fikir macam tu eh. Sebenarnya bahan logam ni dia ada banyak dia punya kategori. Okey, kita ada logam ferrous, logam bukan ferrous, alloy dan bahan termaju. Contoh logam ferrous adalah besi, besi tempawan, besi tuang, keluli dan keluli alloy. Sebenarnya oh. banyak lagi contoh-contoh lain tapi saya senaraikan lima je lah kat situ. Uh -huh. Okey. Itu logam ferrous. Logam bukan ferrous pula. Kita ada contohnya aluminium, kuprum, titanium dan timah. Uh -huh. Kalau alloy pula kita ada aluminium, alloy, gangsa dan loyang. Untuk bahan termaju kita ada komposit matrix logam ataupun komposit aluminium dan kita juga ada super alloy. Mm -hmm. Okey, kita tengok apakah itu oh. Dengar apakah itu logam ferrous sebab tadi dia ada banyak kategori kita kenal sedikit eh apa itu logam ferrous? Logam ferrous adalah logam yang mengandungi unsur besi. Mm -hmm. Okey, mengandungi karbon, dia ada karbon untuk menguatkan struktur logam. Okey, contoh logam ferrous macam saya terangkan tadi, kita ada besi, besi tempawan dan besi tuang. Mhm. Mm Okey. Ini contoh produk eh. kalau logam ferrous yang biasanya yang memerlukan kekuatan yang tinggi. Kita ada paku, pencangkuk kren dan paip besi. besi. Okey, ini contoh logam ferrous. Apa pula bezanya? Logam ferrous dengan logam bukan ferrous. Logam bukan ferrous, dia tidak mengandungi unsur besi. Jadi, kena ingat ya, itu beza utama dia. Kalau logam ferrous ada unsur besi, logam bukan ferrous dia tak ada unsur besi. besi. Okay, dan tidak mengandungi elemen karbon. Logam bukan ferrous ni juga mudah bertukar sifat. Dia boleh mengalirkan haba dengan baik dan tahan karat. Ini logam bukan ferrous. Contoh-contohnya okay. apa cikgu? Contohnya kat sini kita ada aluminium, kuprum, timah dan tembaga. Ni contoh produk ya, kita ada tin minuman. Okey, tin minuman biasanya untuk makanan ni kita gunakan aluminium lah sebab aluminium dia tidak berkarat mm -hmm. dan tidak bertindak balas lah dengan bahan lain. Okey. Chip komputer sebab dia boleh mengalirkan arus elektrik dengan baik mm -hmm. dan kita juga ada tepak, siri. Okey. Okay. Seterusnya kita tengok alloy. Alloy itu apa? Aloi adalah campuran dua ataupun lebih bahan logam ataupun kita campurkan bahan logam dengan bahan bukan logam. Dia ibaratnya macam kita kacukkan dialah. Kita campurkan dua ataupun lebih bahan. Okay, sifat dia lebih keras daripada logam yang asal dan rintangan kepada kakisan yang lebih baik. Sifat dia berbeza daripada elemen asal sebab kita dah campurkan beberapa jenis bahan tadi. Okay, jadi dia memperbaiki kelemahan dan struktur logam Tulen. Sebab so sebab kita dah campur kan dia jadi lebih baik daripada yang asal. Okey. Okey, boleh. Ha itu untuk aloi. Ini aloi yang ketiga tadi cikgu. Okey, aloi yang ketiga. So ini kita tengok contoh-contoh aloi eh. Kita ada aluminium aloi, gangsa dan loyang. Contoh produk aloi ada gong Rim kereta dan duit syiling. Mm -hmm. okay, kita campur beberapa jenis bahan. Okey. Okey. Mana pelajar-pelajar saya tadi? Saya nak tanya soalan lah. Ha, cikgu nak tanya soalan. Ha, pelajar kita mungkin orang tengah uh, beli beli buku nak cari jawapan untuk Cikgu buat hari ini. Tapi tak apa Cikgu. Kita okay. teruskan dulu. Cikgu mungkin boleh bagi jawapan untuk soalan ini sementara okay. kita menunggu kehadiran uh, para pelajar Cikgu hari okay. ini. Okay, ini contoh soalannya. Eh. Okay, saya bagi tadi sikit je info dia. Kita terus mm -hmm. pada soalan supaya tak nak nanti bila Ajar banyak-banyak pelajar dah pening kan? Ha. Okey, contoh soalan. Ha, Bila dah itu ada pelajar-pelajar saya. Bila cikgu seru, mereka kembali. Ha, alhamdulillah. Okey. Okey, cikgu pilih siapa nak jawab. Okey, nyatakan sifat utama bahan berikut. Kita ada logam ferus dengan logam bukan ferus. Okey. Mm -hmm. siapa yang boleh jawab soalan ni? Siapa nak jawab dulu? Siapa, siapa boleh jawab? Okey, buka je mic, lepas tu jawab kita nak pilih cikgu? Boleh ha, juga. Nampak masa kena pilih okay. ini. ni. Saya nak pilih seorang lah bagi Wani pilih. okay. Ini sini kita okay. ada, kita, kita pilih. pilih. pilih Fahim. Jawapan uh, untuk uh, logam ferrous itu mengandungi isi besi dan karbon. Okey, untuk logam bukan ferrous? Kalau uh, logam bukan ferrous, tidak mengandungi isi besi dan karbon. Okey, betul ke Fahim? Okey, kita cek jawapan eh? Betul ke? Oh, sorry, terlepas. Okey, logam ferrous mengandungi unsur besi dan karbon. Logam hmm. bukan ferrous tidak mengandungi unsur besi dan karbon. Okey, okay. bagus okay. Farid. Bojok, Fahim. Okey, Fahim. Okey, empat markah eh. So jadi bila pelajar jawab mengandungi unsur besi satu markah, karbon lagi satu markah, tidak hmm. mengandungi unsur besi, ada mention besi satu markah, karbon lagi satu markah. So, empat yeah. markah. Okay, dengar tadi macam susah kan tajuk yeah. ni. Tapi sebenarnya senang je. Betul. Makin menarik cikgu. Saya pun rasa macam nak jawab lepas ni kalau boleh. Oh, boleh. Kalau boleh. So, jugak soalan ni senang dulu. je. Ha. Contoh soalan ni adalah soalan bahagian A. Mm -hmm. Cikgu bagi saya yang senang, -senang je cikgu. Okey. Lepas ni pun senang. Okey. Contoh soalan dua. Jadual satu menunjukkan tiga jenis bahan logam. Dia dah guide pelajar. Eh. Dia dah mention bahan logam. Uh -huh. A alloy, B logam ferrous, C logam bukan ferrous. Okey, apakah soalannya? Uh, kelaskan logam berikut sama ada A, B atau C pada petak yang disediakan. Okey? Mhm. Uh -huh. Loyang tu yang mana satu? Alloy ke logam ferrous ke logam bukan ferrous? Uh -huh. Jadi nak awak kelaskan besi tuang, aluminium dengan keluli. Okey. Uh -huh. Untuk soalan ni, dia bagi A, B dan C. Yeah. Okay, jadi tak perlu tulis alloy, logam ferrous ataupun logam bukan ferrous. Just uh, tuliskan A, B atau C sahaja. Uh, itu teknik macam mana nak dapat markah. Eh? Ha, yeah. uh, tiga, uh, empat markah. Okey, siapa nak cuba ni? Okay. Kat sini ada empat soalan. Ah, pelajar hmm. kita okey, cukup lah nak jawab empat. Siapa nak cuba? Kita minta Rabiatul untuk jawab yang pertama. Loyang apa Rabiatul? Kategori apa? Loyang A, Aloy. Okey, betul ke? Okey, okay. betul, betul. Bagus. Seterusnya, besi tuang. Besi tuang. Okay. Marsha. Boleh Marsha? Marsha. Cikgu pilih Marsha. Uh. Eh, Marsha lari. Apa itu besi tuang? Okey, Marsha lari. Siapa yang okay. belum lari? Kita minta Engku Adam. Engku Adam, besi tuang. Uh, besi tuang uh, B. B, betul ke? Okey, betul, betul. Bagus. Terusnya. Aluminium. Saya tanya Ishak pula. C, uh, aluminium. App. Uh, logam bukan ferris. Okey, betul ke? Okey, betul. Bagus. Yeah. Last kali, keluli. Keluli. Ha, Marsha dah ada kembali. lari balik. Oh, Okey, okay. Fahim kita Imran. Kita Saya tanya Fahim. Fahim. Uh, Keluli kategori yang mana satu? Keluli kategori B. Logam Ferus. B, Logam Ferus. Okey, betul. Yeay, bagus. Betul. Empat markah. Eh? Aha. So, untuk soalan ini, dia kena ingatlah kategori yang mana satu. Okey, ada lagi tak soalan? Okey, contoh soalan tiga. Berikut adalah senarai logam. Okay, saya senaraikan besi tempawan, gangsa, timah dan keluli. Okay, lengkapkan jadual dua dengan memadankan logam di atas dengan jenis logam yang bersesuaian. Lebih kurang macam soalan tadi, dia minta pelajar kelaskan. Uh -huh. okay. so kita ada logam ferrous, logam bukan ferrous dan alloy. Kalau yang tadi pelajar diminta tulis A, B atau C saja. Untuk yeah. so, soalan ini, dia kena tulis baliklah perkataan dia itu. Sama uh -huh. ada besi tempawan, gangsa, timah ataupun keluli. Okay. okay. Ada volunteer nak jawab soalan ini? Soalan Marsha tiga. Ada, kita minta Marsha. Okey Marsha, jawapannya Ayat. apa? Ha kali ni Marsha tak lari. Okey, go Marsha. Alright. Tak dengarlah Marsha. Okey Marsha, uh, minta untuk dekatkan Un mikrofon dan bagi tahu jawapan. Uh, untuk logam ferrous, besi tempawan okay. dan keluli. Okey. Untuk logam bukan ferrous, timah. Okey. Lepas tu untuk aloi gangsa. Okey, kita cek betul tak jawapan Marsha. Besi tempawan dan keluli. Timah dan gangsa. gangsa. Okey, betul, betul, bagus. Marsha. Marsha kembali dengan jawapan yang betul cikgu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey, okay. lepas ni ada lagi lebih banyak soalan yang kita nak buat sama-sama dengan cikgu tapi sebelum tu kita nak berehat seketika lah. Dan jangan ke mana-mana kita akan kembali selepas ini dalam Road to Success SPM 2021. Okey. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Wani Keri. Dan sebentar tadi kita dah buat beberapa soalan bersama dengan Cikgu Hartini. Dan sekarang ini kita nak teruskan sesi pembelajaran kita dengan bahagian seterusnya, Cikgu. Iaitu bahan bukan logam. Ya. Betul. Jom kita nak belajar dengan Cikgu Hartini sekarang. Dipersilakan, Cikgu. Okey. Tadi kita dah tengok tentang bahan logam. Sekarang kita tengok sedikit tentang bahan bukan logam. Okey. Ini kategori utama bahan bukan logam. Eh. Kayu, seramik, polimer dan bahan termaju. Okey saya rasa tentang kayu semua pelajar dah tahu kot. kita tengok tentang seramik. Seramik adalah pepejal bukan organik yang dihasilkan daripada bahan semula jadi. Okey contoh bahan dia tanah liat, feldspar, kolin dan pasir kuarza. Okay, seramik dalam industri moden terdiri daripada oksida logam, karbida logam dan nitrida logam. So bila sebut benda-benda macam ni pelajar dah macam wow apa benda ni kan? Mm -hmm. Ha. Okey itu yang pelajar jadi rasa macam susah sikit tu. Okey ini contoh produk yang dihasilkan daripada seramik ya. Eh. Kita ada palam pencucuk, palam kapasiti elektrik dan bekas minuman. So paling mudah pelajar ingat bekas minumanlah. Okey ada daripada seramik. Okey itu tentang seramik. Kita tengok tentang polimer. Polimer adalah bahan molekul rantai karbon panjang yang digunakan sebagai pengganti kayu, logam, kaca dan kapas. kapas. Contoh polimer kategori dia, kita ada termoplastik, termoset dan elastomer. Ha, apa rupanya itu? Ha, ha. itu kan nama dia dah. pelik pelik mereka dah mereka ni. belakangnya. termoplastik. Ha, termoplastik adalah polimer yang mencair ketika dipanaskan sebab dia punya takat lebur dia rendah. Okey dan dia akan kembali ke bentuk asal setelah sejuk. Okey mm -hmm. dan dia boleh dikitar semula. Contoh termoplastik yang pelajar mudah ingat kita ada polistirena. Ini bekas polistirena. Mm -hmm. Kalau kita beli makanan kat kedai, kan okay, ingat eh itu adalah termoplastik. Okey dan polivinil klorida apa? PVC. Jadi dia boleh dikitar semula. semula. Okey. Itu kita tengok pula termoset. Termoset adalah polimer yang tidak akan cair apabila dipanaskan. Takat lebur dia tinggi, tidak kembali ke bentuk asal setelah sejuk dan dia tidak boleh dikitar semula. Okay, contoh untuk termoset adalah melamin. Kita okay. buat pinggan, selalu ada mak-mak sebut okay, ambil pinggan melamin di dapur. Okay, uh -huh. jadi pelajar dah boleh tahu, okay, melamin ini adalah contoh uh, termoset. Dan kita ada bakelite. Bakelite ini untuk buat palam elektrik. Okey. Okay. okay. Uh, Elastomer. Elastomer adalah polimer yang boleh di boleh diubah bentuk boleh ditarik berganda-ganda panjang okey boleh kembali ke bentuk asal dia bersifat kenyal okey contoh ialah adalah getah untuk buat kasut keselamatan okey itu dia contoh-contoh okey itu contoh dia kita tengok contoh soalan okey nyatakan tiga contoh polimer okey siapa nak cuba ha. jawab ni Isa ya? boleh jawab Isa. isha Soalan contoh boleh, boleh. empat. Polima, uh, tiga, tiga, contoh, contoh polima. Uh, termoplastik. Okey. Termoset. Okey. Dan juga elastomer. Okey, betul. Hmm. Bagus, Ishak. Ishak, tiga markah. Betul. Eh? Okey. Bunyi macam pelik tapi bila tanya soalan senang je sebenarnya. Okey. Tandakan right bagi pernyataan yang betul dan pangkah bagi pernyataan yang salah tentang polimer berikut. Jadi pelajar perlu tanda right atau pangkah sahaja. Okey, diberi beberapa pernyataan. Okey, tanda right atau pangkah sahaja. Okey, soalan 5. Ada Fahim boleh jawab Fahim soalan 5? Okey, kita minta Fahim jawab Fahim semua ni. soalan ni. Okey, bagus Fahim. Okey, jawapannya. So, yang pertama, jawapan ini betul. Okey. Yang kedua? Yang kedua, salah. Okay. Salah. Salah. Yang ketiga? Yang ketiga, betul. Okey. Yang keempat, salah. Okey, betul. Okey kita tengok jawapan dulu ya. Salah. Salah. Betul. Betul. Salah. Salah. Okey, betul okay. Fahim. Senang kan, <laughs> untuk subjek ni. Empat markah. Bagus Fahim. Okey, ada lagi tak soalan? Okey, soalan enam. Jadual tiga menunjukkan pernyataan tentang bahan bukan logam. Dia dah bagi hint ya, guideline lain bahan mm -hmm. bukan logam. Namakan bahan bukan logam tersebut. Okey, ni pernyataan dia. Pelajar boleh baca, penonton mm -hmm. kat rumah pun boleh baca. Okey, jadi kena namakan bahan dia. Okey, siapa boleh jawab? Rabiatul boleh Rabiatul? Okey, go Rabiatul, cuba. Yang pertama jawapan dia apa? Yang pertama polimer. Okey, betul kedua, tak? Yang kedua seramik. Okey, betul bagus. Bijak-bijak anak ah, bijak. murid atul. saya ya. <laughs> Alhamdulillah. Dua markah. Dapat dah. Okey. Okey, kita tengok contoh bahan ketiga, bahan termaju. Bahan termaju adalah semua bahan baru dan lama yang diubah suai untuk meningkatkan prestasi bahan supaya mencapai ciri tertentu menggunakan teknologi masa kini. Okey, contoh bahan termaju. Ah, ha, ini anak-anak dia. Kita ada bahan logam dan bahan bukan logam. Contoh bahan logam adalah komposit, komposit matrix logam atau komposit aluminium. Kita juga ada alloy super Okay untuk bahan logam ada bahan nano, bahan pintar, bahan piezoelektrik dan polimer sintetik. sintetik. Namalah wow, dah makin hebat kan nama-namanya. Mm -hmm. Okey kita tengok komposit. Komposit adalah bahan pepejal yang dihasilkan melalui gabungan dua atau lebih bahan bagi menghasilkan bahan baru yang lebih berguna. Ini mm -hmm. okay, contoh komposit eh kita ada komposit matriks logam, komposit matriks seramik dan komposit matriks polimer. Okey, tu contoh produk dia, ada roda canai, konkrit dan gentian kaca. Okey, saya sediakan gambarlah supaya mudah sikit untuk pelajar bayangkan. Mhm. Okey. Gentian kaca tu di mana boleh kita nampak okay. tu cikgu ya? Okey. Gentian kaca contohnya boleh buat badan bot, Uh -huh. tong sampah ataupun topi keledar. Okey. Okey. Yang macam roda canai konkrit ni dah nampak gitu kat tengok, situ kan? masa first time nampak kat situ. Ha, okey. Okay, dah tahu dah. Okey, tu contoh produk dia. Okey, ini bahan nano yang saya senaraikan tadi, bahan nano. Nano maksudnya uh, kecil. Okey. Bahan ultra halus berbentuk uh, struktur berukuran kurang daripada 100 nanometer. Okey, bahan pintar ni pula bahan kejuruteraan yang berkeupayaan... untuk mengesan dan memberi tindak balas terhadap suhu, kelembapan, pH, cahaya atau bahan kimia. Mm -hmm. Bahan piezoelektrik. Nama sedap kan, piezoelektrik. Yeah. Ha okey. Bahan di mana medan elektrik boleh ditukar atau dihasilkan dengan mengenakan tekanan kepada bahan tersebut. Bila kita tekan dia dia akan tukarkan Uh, kepada uh, tenaga medan elektrik. Mm -hmm. Okey, polimer sintetik dihasilkan daripada monomer buatan manusia yang diperoleh daripada petroleum. petroleum. Okey. Ini contoh eh contoh bahan nano. Bahan nano ni kalau dulu chip, uh, kalau kita tengok telefon eh mm -mm. telefon zaman dulu besar kan? Semakin oh. lama semakin kecil sebab dia punya komponen-komponen dia tu dah jadi semakin kecil. kecil. Okey, dia dihasilkan daripada bahan nano. Okey, ini contoh bahan pintar. Ini kalau selalu kita tengok uh, apa cermin mata. Betul. Uh, bila cerah, uh, hari cerah, cermin mata kita akan jadi gelap sikit. Ya. Yeah. Okey, sebab kita menggunakan photochromic lens. Betul. Oh, Macam cermin cermi mata mak saya, cikgu. Kadang-kadang dekat tengah, tengah panas, mati dia akan jadi gelap kat situ. Ha, ah, so, sebab <laughs> dia dapat kesan perubahan cahaya. Cahaya, betul. Okey, itu bahan pintar. Okey, contoh ini bahan piezoelektrik paling mudah saya bagi contoh paling mudah pemetik api. Mhm. Mm Okey, ini contoh polimer sintetik ada benang, bahan plastik, ni rambut palsu ataupun mm -hmm. getah. Alright. Okey. Contoh soalan. Okey, saya dah bagi beberapa contoh, kita tengok contoh soalan. Kita tengok boleh jawab ke tidak okay. baca banyak tadi. Eh, dia bagi macam soalan tadi ya, dia bagi A, B dan C, dia suruh awak jawab yang mana satu. A polimer sintetik, B bahan piezoelektrik, C bahan pinta. Okey, jadi tuliskan yang mana satu. Ini ciri-ciri dia. Okey, ini bahan termaju dia. Okey, siapa boleh jawab? Engku Adam, boleh jawab Engku Adam? Uh, boleh cikgu. Okey, apa jawapan dia? Yang nombor satu tu C. C bahan pinta. betul tak? Okey, betul. Tu, Nombor dua tu B. Okey. Bahan ketiga Baha elektrik. A B A eh, polimer sintetik. Wow. Okey, betul bagus. Bagus engku Adam. Betul. Okay, bagus. Okey. Okey, bahan ni kita masuk topik seterusnya. Bahan hmm. dia ada sifat fizik dan sifat mekanik. Sifat fizik dia ada tiga. Keberaliran haba. Keberaliran elektrik dan takat lebur. lebur. Keberaliran haba adalah kebolehan sesuatu bahan untuk mengalirkan haba melaluinya. Keberaliran elektrik, kebolehan bahan untuk mengalirkan elektrik melaluinya. Dan takat lebur adalah takat di mana peperja bertukar kepada cecair apabila dipanaskan. Mm -hmm. okay, ini sifat fizik. Sifat mekanik dia. Ha, ada ke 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 ke. Ada tujuh ke, ke 7? yang keluar wafat. Okay. Kemuluran, ketempaan, kelasakan, keplastikan, kekerasan, kerapuhan dan keanjalan. Okey. Saya laju sikit eh. Okey, ini pelajar-pelajar sebenarnya dah belajar eh. Sifat mekanik dia ada tujuh. Jadi untuk ni awak kena hafal aa, nama sifat dia dengan definisi dia. Mm -hmm. Okey, saya dah highlightkan sikit aa, apa keyword-keyword keyword dia warna merah ni. Jadi pelajar kena hafal. Mm -hmm. Kemunuran, keboleh tempaan, kelasakan dan kekerasan, keplastikan, kerapuhan dan keanjalan. Mm -hmm. Okey, jadi kena tahu nama dia dan kena hafal dia punya definisi. Definisi. Okey, kita tengok. Ha, contoh soalan dia sebab dia dah hafal dah. Ha, ya. okey. Okey, contoh soalan 8. Nyatakan tiga sifat fizik logam. Senang je soalan ni. Tiga markah. Tiga markah saja. Siapa nak cuba? Ya. Bayangkan tiga markah lagi nak dapat A+. Ha, dapat soalan macam ni. Soalan senang. Okey, Marsha, tolong jawab Marsha. Sila Marsha. yang pertama okay. sifat logam dia keberaka, keberalian haba okey yang kedua keberalian elektrik okey yang Betul ketiga tak? dia takat lebur okey hmm. bagus senang je kan soalan Betul. dia okey bagus baisha. alhamdulillah <laughs> okey soalan sembilan. Itu uh, saya cakap tadi, kena hafal dia punya definisi. definisi. Okay. Aha, Lengkapkan dia siap. definisi sifat kelasakan okey pada ruang yang disediakan. Uh -huh. okay. Saya pilih Rabiata. Lah. Rabiata. Sifat bahan yang boleh menahan. Sifat bahan yang boleh. Yang boleh menahan. Oh, ada. Beban kejut tanpa ...berubah bentuk. Aha, beban beban kejut tanpa berubah bentuk. Dua ya, markah. Betul. Okey, tahniah. Okey, bagus Rabi tu. Okey, terima kasih Rabi tu. Beban kejut tanpa berubah bentuk. Okey. Uh -huh. Okey, soalan Terusnya. 10. Okey, jadual 4 menunjukkan sifat mekanikal bahan. Ini dia bagi definisi. Uh -huh. Nyatakan nama sifat mekanikal tersebut pada ruang yang disediakan. Okey, sebab tu kena hafal dia punya definisi. Ya. Okey, siapa ada volunteer nak jawab? Ha ni, bagi Wani pilih lah. Wani nak okay. pilih a uh, Radi Isha. Radi Isha. Okey, Isha. Boleh ke? Um, yang pertama uh, sifat dia kemuluran. Okey, betul tak? Kemuluran. Okey, betul, bagus. Yang kedua uh, keplastikan ke plastikan. Ha. Bagus. Ishak minta dekatkan uh, mikrofon sedikit, Ishak. Okey, sila jawab yang terakhir. Uh, yang ketiga, uh, kerapuhan. Kerapuhan, mudah retak atau pecah. Okey, pecah. Okey, Alhamdulillah. Betul, bagus. Okey, soalan sepuluh. Okey, ini tajuk seterusnya. Rawatan haba. Rawatan haba ini adalah kita panaskan logam satu takat suhu yang tertentu uh, dan dibiarkan pada suhu yang tertentu dan disejukkan mm -hmm. melalui beberapa keedah. Keedah mm -hmm. itu dipilih berdasarkan sifat mekanik yang kita nak. Okay. Tujuan dia adalah untuk meningkatkan kekerasan logam, menghilangkan tegasan dan terikan, ini yang kita tak nak, eh. mm -hmm. menyusun semula mikrostruktur atau memperhaluskan bentuk hablu yang kasar, mengurangkan kerapuhan dan kita nak meningkatkan kemunuran. kemuluran. Okey. Okey, dia, dia punya mikrostruktur ada banyak. Tapi untuk tingkatan empat, kita belajar empat saja dulu. Mm -hmm. Ferrite, austenite. Okey. Perlite dan cementite. Ha nama dia. Ini yang jadi pelajar rasa macam susah tajuk ni sebab dia tak biasa dengan nama-nama ni. Betul. Okey, tapi sebenarnya senang je. Okey, ferrite ni dia punya bentuk mikrostruktur dia, uh -huh. sifat dia lembut dan mulut. jadi dia tidak sesuai digunakan dalam reka bentuk struktur atau bangunan. Uh -huh. Austenite ni gambar dia pecah-pecah sikit eh. Pelajar boleh rujuk dalam buku teks tingkatan 4. Sifat dia lembut, mulut dan bersifat tidak magnetik. Mm -hmm. Kekerasan bertambah berdasarkan peningkatan peratusan karbon. Carbon. Maksudnya, semakin banyak karbon, dia akan jadi semakin keras. Mm -hmm. okay, ini uh, perlite mikrostruktur. Okay, lebih keras berbanding ferrite. Sering digunakan dalam bidang kejuruteraan dan komponen berkecituan tinggi. Dan sekali simentai. Lebih keras berbanding perlite. Sangat keras dan rapuh. Kekerasan dan kerapuhan bertambah dengan peningkatan kandungan karbon. Mm -hmm. Okey, boleh sebut tak empat tadi nama <laughs> mikrostrukturnya? Okey, cuba sebut. Cuba sebut. Semua. <laughs> Okey, sila sebut. Ada empat. Apa dia nombor okay. satu? Dia ada ferrite, mm -hmm. austenite, austenite, perlite dan simentite. Okey. Okey. Okey, ini gambar rajah fasa kesimbangan besi karbon. Pelajar kena tahulah cara membaca gambar rajah ni. Mm -hmm. Okey, ini kat sini adalah suhu dia 723 darjah Celsius. Ini takat kritikal bawah. Yang garisan ni sampai atas tu ini takat kritikal atas dan suhu kat sini adalah 0.83 per, uh, sorry, peratusan karbon 0.83% karbon. Mm -hmm. Jadi ini pelajar dah belajar dengan detail semasa dalam kelas. Okey, okey. ini kita ada empat proses rawatan haba. Penyepuh lindapan, penormalan, pengerasan dan pembajaan. Kita tengok tujuannya. Yang pertama penyepuh lindapan adalah untuk menghilangkan tegasan dalaman akibat kerja sejuk seperti bila kita buat kerja membengkok, menggelik atau mencanai logam. Okey susun semula mikrostruktur keluli dan memperbaiki sifat mekanik seperti kemuluran dan kekerasan. Ini kaedah penyejukan ya. Kita panaskan sampai tahap suhu penyepuhan kita sejukkan dalam ketuhar. Maksudnya mm -hmm. kita tutup uh, uh, Swiss ketuhar, kita biarkan logam tu sejuk perlahan-lahan dalam ketuhar. Okey, bukanlah ketuhar macam mak-mak kita buat kuih tu. Ini mm -hmm. ketuhar yang boleh capai suhu sehingga 1000 darjah Celsius. Okey. Ini untuk penormalan kita sejukkan di udara. Tujuan dia boleh baca Eh? Okey. Untuk pengerasan, untuk menghasilkan keluli yang keras, kukuh dan tahan cala. Menghasilkan mikrostruktur martensit yang sangat keras tahan cala tetapi rapuh. Martensite ini dia terjadi bila keluli dipanaskan melebihi takat kritikal atas dan disejukkan dalam air ataupun minyak. Mm -hmm. Di panas panas tu kita celup dalam air ataupun minyak dia akan bertukar menjadi martensite. Mm -hmm. Okey. Uh, untuk pembacaan kita nak kurangkan sifat kekerasan dan kerapuhan, menghapuskan tegasan dalaman, dan menghasilkan mikrostruktur martensite terbaja. Yang tadi martensite ini martensite terbaja sebab kita dah lakukan proses pembajaan. Okey, martensit terbaja yang lebih seragam dan halus. Okey, kaedah penyujukannya di udara atau dalam minyak atau air. air. Okey, untuk proses-proses ni pelajar kena tahu dia punya kaedah penyujukan dia. Sebab mm -hmm. proses dia sama je. Keluli dipanaskan sehingga suhu yang kita nak. Okey, lepas yang membezakan dia adalah kaedah penyujukan dia. Mm -hmm. Okey. Right. Kita tengok ah, contoh soalan. soalan. Okey, tandakan right bagi penyataan yang betul dan pangkah bagi penyataan yang salah tentang tujuan proses rawatan haba. Kenapa kita kena buat proses rawatan haba? Okey, empat markah. Okey, ada volunteer tak jawab soalan ni? Kita kita minta Fahim cikgu. Fahim boleh Fahim? Boleh cikgu boleh boleh. Okey, apa jawapan yang Fahim? Yang pertama betul. Okey. Yang ke yang kedua salah. Salah, bagus. Yang ketiga pun salah. Uh -huh. Okey. Uh -huh. Yang keempat betul. Yang keempat betul. Okey, betul eh? jawapan Fahim? Uh, tingkatkan kekerasan, okay, mengubah sifat fizik logam. Kenapa salah? Sebab Rawatan haba adalah kita nak tukar dia punya sifat mekanikal. Mm -hmm. Okey, meningkatkan tegasan dalaman, salahlah sebab tegasan dalaman adalah uh, sifat yang kita nak buang. Okey, mengurangkan sifat kerapuhan, betul eh? Mm -hmm. Okey, contoh soalan 12. Okey, ni soalan dia ni uh, untuk soalan bahagian B, markah dia banyak eh. Rajah di bawah menunjukkan keseimbangan uh, rajah keseimbangan uh, besi karbon eh yang saya dah tunjuk tadi. Okey, kelului X mengandungi 0.5% karbon dan dipanaskan ke suhu 800 darjah Celsius. Manakala kelului Y mengandungi 0.6% karbon dan dipanaskan ke suhu 730 darjah Celsius. Kedua-dua keluri tersebut kemudiannya disejukkan dalam air. air. Okay, jadi pelajar kena tahu berapa kandungan karbon, berapa suhu pemanasan, kaedah penyujukan dia. Okay, kalau disejukkan dalam air, ini adalah proses pengerasan. Mm uh -huh. Okey, so saya terangkan sikit macam mana nak baca graf ni eh? Okey, pelajar dia kena tahu apa mikrostruktur dia. Okey, kat sini di atas TKA ini adalah uh, austenite sepenuhnya. Mm -hmm. Okey, dekat sini kita ada simen uh, campur austenite. Dekat sini, kawasan sini simentite campur perlite. Di atas garisan ini perlite sepenuhnya, kawasan sini ya. Eh. Sini adalah ferrite campur perlite. kawasan sini Mikrostruktur dia adalah ferrite sepenuhnya. Itu pelajar kena hafal lah. Mm -hmm. Okey, jadi pelajar kena tahu perubahan mikrostruktur di setiap proses dia ni. Okey, So, soalan ni agak-agak awak. Okey, itu pernyataan dia. Merujuk rajah 5, tentukan sama ada keluli X atau keluli Y sesuai digunakan sebagai alat pemotong. Berikan alasan anda. Okey, pelajar. Agak-agaknya lah. Agak-agaknya apa jawapan dia? X ke Y? X ke Y? Hah? X. apps. X. apps. Okey. Okey. So untuk soalan ini markah dia banyak, 14 markah. Jadi kena terangkan tentang kedua-dua. Keluli X, apa pelajar analisis dia? Mm -hmm. Okey, keluli Y, apa analisis dia? Lepas okay. Last sekali baru kesimpulan. Baru dapat Aha. 14 markah. Kalau pelajar jawab x saja dan terangkan tentang x saja mm -hmm. markah dia dapat separuh saja. Okey. Okey, saya tunjukkan sikit eh. Ini cara menjawab dia. Mhm. Mm Okey, keluli dipanaskan sehingga melebihi takat kritikal atas nyatakan dia punya suhu. Mhm. Mm Okey, perubahan mikrostruktur ferit campur pelat kepada ferit campur austenite kepada austenite. Keluli dibiarkan pada suhu ini untuk satu jangka masa tertentu disejukkan dengan kadar segera dalam air. Ni dalam soalan pun dah bagi tahu eh. Ya. Okey, perubahan mikrostruktur semasa penyejukan austenite menjadi martensite. Sifat mm -hmm. martensite sangat keras dan rapuh. Ini analisis untuk keluli X. Okey, pelajar mm -hmm. kena bagi tahu juga analisis untuk keluli Y. Okey, ni analisis dia. Keluli dipanaskan di bawah suhu Takat kritikal atas, perubahan mikrostruktur daripada ferak campur pelat kepada ferak campur austenit dibiarkan untuk satu jangka masa tertentu disejukkan dengan segera dalam air. Mm -hmm. Okey, jadi mikrostruktur dia berubah daripada ferak campur austenit kepada ferak campur pelat, sifat dia bersifat lembut. Jadi, yang mana satu sesuai untuk bahan mata pemotong jadi, kita nak pilih yang lebih keras. So jawapan dia mm -hmm. keluli x dipilih x. kerana sifat dia lebih keras dan sesuai dijadikan mata alat pemotong. Alright, itu dia jawapan untuk soalan nombor 12 ya cikgu. Yeah. Dan kini ha. kita sudah pun tiba ke penghujung rancangan. dan mungkin cikgu boleh buat sedikit rumusan dan memberi pesanan terakhir pada semua pelajar yang sedang menonton cikgu sekarang. Ini Silakan cikgu. Okey, so saya harap pelajar-pelajar dapat mengulang kaji pelajaran walaupun ber-PdPR di rumah, teruskan mm -hmm. belajar. Jangan leka, jangan fikir oh jauh daripada cikgu, cikgu tak marah. Okey. So, teruskan ulang kaji. Uh, belajar sebab nanti SPM tetap akan berlangsung. Betul. Itu je kita nak ucapkan terima kasih banyak kepada Cikgu Hartini binti Muhammad Rejab selaku pegawai perkhidmatan pendidikan Sekolah Menengah Teknik Kuantan Pahang dan Wani nak ucapkan juga terima kasih kepada semua pelajar iaitu Engku Adam Zakwan, Wan Nur Marsha, Fahim Imran, Muhammad Radi Ishak dan Rabiatul Adawiyah Sudi bersama-sama satu jam ini sangat sporting jawab soalan dan semuanya betul-betul ya Cikgu. Hmm, betul. Ha, Wani doakan agar anda semua berjaya mencapai pai keputusan yang cemerlang dan buatlah ibu bapa dan guru anda bangga dengan pencapaian anda. Oleh itu sekian saja dari saya Wani Kerry dan Road to success SPM 2021 kita jumpa lagi pada episod akan datang. Bye bye. Assalamualaikum. Dide TV KPM Saya ingin mengucapkan Selamat menempuhi peperiksaan SPM 2021. Zikri, ingat ya, usaha itu tangga kejayaan. Rajin berusaha, gigih berusaha, insyaAllah kamu akan memperoleh kejayaan yang lebih cemerlang. Belajar rajin-rajin ya. Saya mengharapkan agar anak emak Arif Akmal bin Sulaiman akan belajar bersungguh-sungguh untuk menduduki SPM 2021. Di zaman yang mencabar ini, ilmu adalah segalanya. Tiada harta benda yang dapat ditinggalkan untuk Arif Akmal hanyalah sepotong ayat. Gantungkan cita-citamu setinggi langit. Jika engkau jatuh, engkau akan jatuh di antara bintang-bintang. We shoot for the moon even if we miss we will still land at any stars selamat berjaya